sikit je Dato' Najmuddin. Saya raikan daripada Kemunting tanya dalam WhatsApp ni. Dia kata kalau puasa tak semayang apa akan jadi? Dato'. Puasa sah. Tapi tidak ada pahala di sisi Allah. Moga-mogalah. Ya. Dalam bulan puasa itu beliau bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar menjadikan Ramadan pada tahun ini Ramadan yang terbaik untuk dia berubah, insya-Allah. Dato' Asri, sikit lagi.